Aska, untuk Aska tolong beritahu Apik, Apik persiapan main. Ready, kosong kosong. Out, satu bola. Lima belas kosong. Untuk penonton dimohon bola lagi bira untuk penonton. Out. 15 sama. Out. 15.30. Bola. Out. Ada lah bola kemana? 30 sama. Panggilan buat Eto. Out. Jus pertama. One in. Game, pindah bola. Kosong satu. Kosong 15. Mulai.
Aduh. Ah. 15 sama. Out. 15:30. Bola. Out. 15:40. Awal game 2-0. Kosong 15. Kosong 30. Out. Lima belas 30. Sama. Lima belas kosong. Lima
3 menit. Lima belas sama. Belas tiga puluh. Tiga puluh sama. Puluh, empat puluh. Iya, iya, Pak. Pertama. One in. Masuk, Pak. Tiga, satu. Out. Kosong, 15. Lima belas sama. Out. 30, 15.
30 sama. Bola. Game pindah bola, pindah tempat. Skor 1-4. Song 15. Kosong 30. Kosong 40.
015. Kosong 30. Sudah silau. Lima belas tiga puluh. Out. 30 sama. Out. 40-30. Net, dua bola. Bola. Ya Allah, ya Kim. Ayo nih, Pak. Satu, enam. Lima belas, 015. Kosong 30. Out. 040. Out. 15-0.
Bola. Sorry. 30-0. Out. Out. 40-0 match point. Game set. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Alhamdulillah.